Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia, sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Assalamualaikum. Hai hai. Apa khabar semua ibu bapa, guru-guru, anak-anak, pelajar sekalian. Okay. Selamat datang ke pusat tuition Akademi Youtuber bersama IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Okay sebelum kita mulakan kelas kita bagi yang beragama Islam, kita uh, teruskan membaca Al-Fatihah. Okey, bagi yang bukan beragama Islam, kita boleh bertakafus sebentar. Okey, jom kita baca Al-Fatihah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Okey cikgu harap semuanya dalam keadaan sihat. Okey bersedia untuk bersama cikgu Intan okey meneruskan kelas kita pada malam ini. Okey pada malam ini a kelas kita iaitu maraton A+ matematik SPM dengan tajuknya penaakulan logik. Kertas kelas 1. Okey so kelas ini akan berlangsung lebih kurang 1 jam. Okey uh, tak lebih tak kurang lah lebih kurang satu jam kan. Okey. So sebelum kita teruskan kelas kita, saya perkenalkan diri saya dulu. Saya Cikgu Rohana dari SMK Macang Bubuk Pulau Pinang selaku moderator pada malam ini. Okey, bersama kita selaku presenter itu Cikgu Intan Zurina dari SMK Bandar Baru Perda Pulau Pinang. Okey, dekat-dekat dengan sekolah saya. Okay, control host kita uh, Cikgu Hamisa Okay, Cikgu Kini uh, Dari Sekolah Sukan Bukit Jalil Kuala Lumpur Okay, dan permati kita pada malam ini Itu Cikgu Ling Dari SMK Penderison Betul ke? Saya punya sebutan <laughs> Cikgu Wira. Oh, Wira Perisa. Ah, Wira Perisa. Okey. So pada malam ini kita bersiaran secara langsung dari channel Cikgu Intan. Okey, siapa yang masih lagi belum subscribe, sila tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Intan. Okey, sebelum kita teruskan kelas kita, ingin Cikgu ingatkan kepada semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen. Sila menggunakan bahasa yang sopan dan menggunakan profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Okey, pelajar yang mengikuti kelas tuition percuma Akademi Youtuber juga berpeluang untuk mengumpul kredit Ayu. Kredit tersebut boleh ditebus dengan pelbagai hadiah menarik yang terdapat di dalam katalog di portal Akademi Youtuber. Okey pastikan adik-adik mempunyai email ID edidk junior yang bermula dengan huruf J dan jangan lupa dapatkan kod kelas kita pada malam ini. Okey kod kelas uh, pada malam ini terdiri daripada uh, enam ah uh, enam lah Okey. Yang disebut uh, dua 22 cikgu Ling malam ni. Okay, kita akan sebut dua-dua. Ha, cepat sikit kamu boleh catat kan? Okay, so demi menjaga integriti, anda semua dilarang untuk berkongsi kod kelas di ruang chat. Okay, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan Cikgu Intan. InsyaAllah, moga kelas kita pada malam ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh pelajar sekalian. Okey, link sijil boleh didapati pada bahagian C di hujung kelas nanti. So sila ambil perhatian. Link tersebut akan tamat pada pukul 12.30 malam. Okey, pastikan anda log in dengan email EDD Junior ya. Uh, ataupun email EDD untuk membuka link tersebut. Sebelum saya serahkan pada kelas kita pada malam ini. Okey, saya ingin kongsi kod yang pertama dan kod yang kedua. Iaitu A1 Okey boleh catat A1 Okey so tanpa membuang masa lagi Okey saya silakan Cikgu Intan Okey Assalamualaikum dan selamat malam semua Cikgu harap adik-adik semua bersedia untuk kelas kita pada malam ni Okey iaitu kita nak membincangkan tajuk Okey tingkatan empat Okey ulang kaji tengah tempat. Okey bab tiga iaitu Okey penakulan logik kertas satu. Okey baik. Uh, sebelum kita nak mula kelas kita ni. Okey adik-adik yang berada di sana uh, bolehlah join kelas kod uh, untuk kelas point enam tiga empat lima tiga. Okey kelas kod kita enam tiga empat lima tiga. Okey Okay, classpoint.kwk.classpoint.app. ha okey masuk yang itu okey boleh masuk class code yang ada di sini okey di sebelah uh, kiri uh, kanan kamu ni eh baik ha okey dah share dah link tu boleh kamu tekan okey baik siapa yang dah, masuk, okay, yang dah masuk okey yang dah masuk classpoint tu masukkan kod nama dan kod 63453 okey Okey, tak ada lagi yang uh, mungkin ada yang tak apa line tak okey ke, tak tak boleh nak masuk, tak ada masalah. So kita boleh terus kepada soalan pertama. Okey, antara berikut yang manakah merupakan satu pernyataan? Okey, ingat eh, pernyataan. Okey, A Ah, Adik-adik juga boleh nanti jawab di ruang chatting pun boleh. Ah, kalau nak masuk pun boleh masuk ikut kelas kod yang ada di sebelah kanan ni. Okey, yang pertama A, apakah maksud faktor? B, pergi gosok gigi anda. C, selamat pagi. D, faktor sepunya terbesar bagi 21 dan 28 ialah 7. Okey, baik. Ah, ha, ramai yang dah jawab. Okey, bagus adik-adik ni. Kapana, Jordan Ling, Taufik pun dah jawab. Okay, baik. Cikgu Intan boleh ulang yeah. lagi Number code tu number code Okay plus number one. code 6 3 4 5 3 Okay 6 3 4 5 3 Okay dah ada okay, 4, 4 orang 3. yang masuk Okay, okay saya akan Sharekan masuk. soalan Okay saya sharekan soalan Okay saya bagi 30 saat je untuk jawab Okay sekejap je tak <laughs> ada okay, dah panjang Soalan dia senang kan? Ha, ha, <laughs> soalan jawab dia sangat-sangat sangat senang. Ha. Jordan okay. Ling kata di, Taufik kata di. Okay, ramai yang ha, jawab D Kalkan. kan? Ha, Maksudnya D. ramai yang dah study tajuk ni. Okay, baik. Kita ha, bagi je semua jawab dulu. Okay, masa hampir tamat. Okay, baik. Ingat ya, gila. Uh, okay, semua jawab di. So kita tengok correct answer dia kat sini. Okey, maksudnya semua jawab betul Pandai adik-adik semua ni Okey, untuk adik-adik yang tak tahu Apa itu penyataan Yang pertama sekali kita tengok kat sini aa, Ada tanda soal Apa sahaja yang ada tanda soal Itu bukan penyataan Okey, itu keyword, kita kunci Kata kunci yang pertama Ada tanda soal, bukan penyataan Yang kedua aa, Berbentuk arahan Pergi gosok gigi anda pun Aa, bukan pernyataan Okey, lagi satu Tanda seru Okey, kalau ada tanda seru Itu bukan pernyataan Jadi aa, jawapan yang adik-adik jawab tadi Betul iaitu D Okey, kita tengok soalan kedua Sama dengan Apa tu Bahasa Melayu lah. ha, ha, Ya, bahasa sama penyataan. macam bahasa Melayu ha, Ayat penyata Apa? Ayat penyata kan? Kalau bahasa Melayu kan? Hmm, Okey, soalan kedua antara berikut yang manakah merupakan penyataan. Ha, sekarang tak ada ayat langsung. Okey. So adik-adik cuba kena pasti. Ha, ini ayat matematik. Okey. Cuba-cuba teka tengok. Okey. So cikgu riliskan soalan ni kepada adik-adik ha, yang dah masuk kelas kod ni. Okey. Ha, boleh submit jawapan. Mana satu agak-agaknya? Ha, cikgu tak bagi banyak-banyak. So fikir satu, dua, tiga. A tambah B sama dengan lima. Yang kedua, empat lebih besar daripada enam. Yang ketiga, A uh, darab dengan A tambah dua sama dengan A kuasa dua tambah dua puluh lapan. Okey. Ha, yang mana satu pernyataan? Taufik Hidayat jawab C. Oh laju ya dia jawab. Okey yang lain. Ah kita tunggu okey. Ah baru ada tiga orang yang dah submit jawapan. Tak okay, ada adik, adik yang lain? Ada tiga aja kat sini pilih je mana satu yang betul. Jom okay. Kita masuk class point. Ah yang belum Dan masuk boleh boleh join. Okey, B ada C dah. Confuse kan B atau C. So jawapan dia yang sebenarnya adalah ha C. Mari kita tengok kat sini. Hmm, semua okay. jawab C. Cain uh, C, Li Kalpana. Ah, uh, okey. Kenapa? Ah, uh, satu ni salah. Ah, uh, cuba tengok A tambah B. Kita tak tahu nilai A, kita tak tahu nilai B. Ah, uh, jadi dia bukan pernyataan. Okey. Yang kedua ni empat lebih besar daripada enam pun pernyataan. Okey, walaupun pernyataan itu tersebut tidak benar. Okey, uh, sebab dia ada nilai. A dengan B dua-dua tak ada nilai. Okey jadi kita tak boleh ambil ini sebagai penyataan. Yang ketiga adalah penyataan. Okey sebab A darah A kita boleh kembangkan. Okey dan kita boleh selesaikan untuk dapat nilai A. Ha, apabila benda kita boleh selesaikan untuk mendapat nilai itu adalah penyataan. Okey pernyataan ha, penyataan terbahagi kepada dua. Penyataan benar ataupun palsu. Okey harap-harap adik jelas ya. Semua jelas ha, apa yang cikgu bagi tahu. Okey, ramai juga yang, yang jawab yang C. Okey, maksudnya kedua dah tu faham. penyataan salah ya. Yeah. Ya, penyataan palsu. Okey. Masih penyataan tapi palsu. Okey, yang kedua pun faham. penyataan palsu juga. Ha. Okey, yang kedua dengan tiga ni kedua-duanya penyataan tetapi palsu. Okey. Ha, baik, yang ketiga. Jika P dan Q masing-masing ialah pernyataan palsu, maka... Okey, yang mana satu? Aa, bukan P dan bukan Q adalah pernyataan benar. P atau Q adalah pernyataan benar. Bukan P dan Q adalah pernyataan benar. Bukan P atau Q adalah pernyataan palsu. Okey, mana satu? Aa, yang antara A, B, C, D ni mana satu yang menepati ha, penyataan ni. Sekiranya ayat dia. ha, P penyataan dan Q penyataan. Ha, adalah penyataan palsu. Ha. Okey. Sebenarnya dia simple je tu. Dia ha, P ni apa-apa ha, ayat matematik dan Q pun apa-apa ayat matematik. Tetapi kedua-duanya adalah palsu. Ha. Okey. Ada adik nak jawab tengok A. Okey. Panah Taufik Jordan Ling jawab A. Ah ha, lah adik-adik ni. Nama okay. macam ha, nama jawab. Cikgu Ling pula. <laughs> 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 Jordan Ling. Okey <laughs> so kita try. Ah ha, ramai yang jawab betul tu sebenarnya. Okey. Ah ha, Jordan Ling Maksudnya... kata sebab P ha. dan Q ialah pernyataan palsu Ya. Yeah. Okey so kita tengok adik-adik yang uh, dalam kelas point ni hantar jawapan apa. Okey, baru ada tiga orang yang lain masih berfikir. Baca ayat betul-betul sebab dia merupakan ayat kan semua. Ah, ha, dia ayat. Hati-hati. Dia mesti P ni uh, satu ayat, Q ni satu ayat. Okey, uh, kedua-duanya adalah pasu, maka. Okey. Ha, uh, dia sebab dia menggunakan logik akal kan. Ha, uh, jadi kita kena berfikir secara logik lah. Ha, sebab tu nama dia penakulan logik. Okey. Cikgu Ling. Jordan Ling kata dia pelajar Cikgu Ling. <laughs> sebab ya, nama pelajar Ling. Pelajar kelas saya. Di sekolah saya. Oh, ada oh <laughs> <murid> Cikgu Ling. <laughs> ha, bagus anak Cikgu Ling. Cikgu Ling ni. Ha, okay, Sama nama, nama Cikgu. Okey. Okay, so jawapannya adalah A. Bagus. Tahniah semua adik-adik. Pandailah. Ha, Okey sebutnya. Ini melibatkan logik kan. Ha kalau bukan P dan bukan Q dia akan jadi benar sebab yang tadi ni P dan Q palsu. Okey jadi bukan P dan bukan Q adalah benar. Okey mudah aja kan. Sebab dia guna dan kan. Ha dan dia kedua-duanya kena benar Nanti baru sama. dia akan jadi penyataan benar. Okey sebab ada dan. Kalau atau tu salah satu betul baru benar. Okey, so kita tengok kat sini. Ha, ni melibatkan penyataan benar pula. Okey, kita tengok adik-adik boleh jawab tak? Okey, yang mana satu penyataan yang benar? A, 3 kuasa 3 sama dengan 9 atau 5 kurang dari 4. B, 5 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 sama dengan 4 atau 3 kuasa 2 tolak 2 kuasa 2 sama dengan 4. C, Sebilangan nombor kuasa 2 sempurna ialah nombor ganjil Di 5 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 sama dengan 4 Dan 2 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 sama dengan 1 ha, Yang ni kena berhati-hati sikit Ada perkataan dan dengan atau Okey ha, okay. so, Cikgu akan riliskan soalan ni Adik-adik boleh jawab Okey cuba jawab Ha. Uh, hmm, kapana jawab C. Okey, kapana pun dah jawab C. Laju, okay. Uh, maksudnya dia ini. pun ni cekap dah lah. Ha, ah, uh, tajuk <coughs> ni senang boleh skor ni kan. Sebab nak uh. benar ya. Ha, ah, sebab yang benar kan. So kita kena cari yang benar. Okey, mudah saja. Okey, Li. Jialim jawab C, Jordan Ling pun C, Kapana C. Yang lain saya kira jawapan dia salah. Okey, bagus. Okey, so kita nak yang benar. Okey. Jadi, ingat ah, ha, kalau benar P, okey, tengok sini ah. Ha. Ha, ni A lah contoh A. Ini katakan P, yang ini Q ada tengah-tengah dia atau. Okey. Bila ada atau, salah satu dari P ataupun Q ni benar. Okey, satu ya benar, salah satu saja betul dia akan jadi benar. Okey. So kalau dua-dua pernyataan tu salah, dia adalah palsu. Okey, so kita tengok. Oh, lama pula soalan ni. <laughs> Saya set <cek> dua <laughs> minit rupanya. Okey, so adik-adik yang lain baru tiga orang je jawab. Mungkin tengah berfikir ataupun tengah berkira, tengah kira-kira kan. Okey, tak apa nah, kita bagi. sebab apa kadang-kadang mungkin tengah cari kalkulator kan <laughs> nak kira. Okey. So, soalan ni kalau adik-adik tengok congak je. Tak payah kira teruk-teruk pun. Okey. 3 kuasa 3 ni. 3 darab 3 darab 3. Kita dapat apa? 27. Okey. 3 darab 3. 9. 9 darab 3. 27. So kat sini 9. So kita tahu dah yang ini adalah uh, salah kan. Lepas tu. Ini pula 5 kurang dari 4. Ni pun salah. So kita dah tahu dah A ni. Ah, uh, Pernyataan yang. Pasu. Okey. Dua-dua ni salah. Okey. B pula. 5 kuasa 2, 25. Tolak dengan 1 kuasa 2. Jadi 25 tolak 1. Sama dengan 24. Ni dapat 4 saja. So ini dah salah dah. Okey. Okey. So kita saya uh, release je lah soalan apa. Saya stop lah soalan ni. Yang lain tak hantar mungkin dia jawab dekat apa dekat ruang chatting. Ha, ruang chatting. So saya close submission. So, tengok jawapan yang betul adalah ah, ha, C. Okay, C. So, tengok kat sini kenapa salah. Okay, nampak? Ah, ha, ni yang cikgu beritahu tadi ni. 3 kuasa 3, 27. Okay, dah salah. Okay, sekarang 5 kurang dari 4 pun salah. Okay, so dua-dua salah. Dia adalah ah, ha, palsu. Penyataan palsu. Jadi, yang ini pula B pula 25 tolak 1 dapat 24 pun salah. Yang ini ha, 3 kuasa 2 9 tolak dengan 2 kuasa 2 4. Oh saya salah typing kat sini 5 terbalik. 4 kat lah sini ya. Ha, bukan jawapan yang benarnya 5. Okey. Kat, kat sini dia bagi 4. So ini pun salah. Jadi kedua-duanya salah. Okey A dan B pun kita dah buang. Okey C sahaja yang benarlah sebab sebilangan kuasa 2 sempurna adalah nombor ganjil. Okey. Okey, ingat tengok kat sini pula. 5 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 kita dapat 4. Ha, salah dah kat sini. 2 kuasa 2 tolak 1 kuasa 2 kita dapat satu ha, 1 kuasa 2 pun salah. Okey, kedua-duanya salah. Okey. Okey, kat sini kenapa dia kata sebilangan kuasa 2 adalah nombor ganjil? Okey, kita tengok. 1 kuasa 2, 1. 2 kuasa 2, 4. Okey, 3 kuasa 2 ha, sembilan 9 So, 9 adalah Nombor ganjil So, dia ada nombor genap dan ganjil Maksudnya, sebilangan Nombor kuasa dua sempurna adalah Nombor ganjil Okey, so boleh dapatkan Okey, kita tengok soalan kelima Okey, antara berikut Soalan lima ha, Okey, kita tengok soalan kelima pula Antara berikut ah, yang manakah merupakan satu pernyataan yang palsu pula Dah benar sekarang kita tengok yang palsu pula So bila nampak soalan macam ni adik-adik kena baca soalan dan fahamkan betul-betul Sebab kalau kita salah jawab, ah, salahlah jawapan kita nanti Okay, sebilangan graf fungsi kuadratik menyilang di paksi X Okay, benarkah palsu? Bunga kertas ialah bunga kebangsaan Malaysia dan kucing ialah ibu negeri Sarawak. Okey, C pula. Bunga raya ialah bunga kebangsaan Malaysia atau rafisia ialah bunga terbesar di Malaysia. Okey, jika X lebih besar dari 3, maka X lebih besar dari 1. Okey, sekarang kita kena kena pasti yang palsu adalah Ah ha, yang tak betul dia ayat yang tak betul ataupun yang salah. Ha, okay, so saya akan Riliskan soalan ni. Ada okay, yang adik, jawab ke? Dah P ada jawapan dah. Ha adik ada jawab yang, yang jawab A. Ada yang jawab A pun ada. Ha. ha. Dia, dia tak pasti ke kuadratik tu bentuk macam mana tu? Nah, okay. Kalau ini soalan dalam kertas so silalah highlight kan. Betul tak ha, je ha, Gintan supaya betul? kita nampak lebih jelas. Kalau kita uh, nampak soalan macam ni Okey kita ambil contoh uh, contohlah kalau saya saya suka guna pen lah. Saya guna pen. Okey so kita akan highlight kata kunci. Okey macam ni, sebilangan. Okey, sebilangan graf fungsi menyilang di paksi X. Betul tak? Graf fungsi tu berbentuk sama ada U ataupun N. Okey. Parabola Ah, uh, uh, ya bentuk parabola. Jadi uh, menyilang ni maksudnya dia potong di paksi X. Okey. Ha uh, okey betul tak? Okey. Kemudian yang ini bunga kertas ialah bunga kebangsaan Malaysia. Kita dah nampak dah bunga kertas kebangsaan Malaysia. Ah ha, siapa yang tak tahu ni tak tahulah Okey, ada pula ada perkataan dan kat sini. Ha so dan nah. yang penting tu. Okay. Jadi link kata bunga kertas macam pelik. Ha, memang tak betul. <laughs> ya. Bila bila kamu rasa benda tu pelik, okey, itu tak logik. Ha, bila tak logik itu adalah salah kan? Okey, so hmm. dua orang je jawab. Takut nak jawab yang lain ni. Okey, <laughs> kita tengok jawapan yang sebenarnya adalah B. Okey, so kita nampak dia kat sini memang graf kuadratik tak se uh, okey mesti ada yang menyilang di paksi x. Kadang-kadang dia tak bersilang di paksi x, dia tak sentuh paksi x. Dia ada di ha di paksi y. Okey, kadang-kadang dia tak sentuh di paksi x. Dia, dia sentuh di paksi y ke? Okey, so dia menyilang macam tu. Apa uh, ada. Jadi Ha, yang ni yang nampak pelik sangat tu. Okey, bunga kertas. Okey, sepatutnya bunga ha, bunga raya sebenarnya kan. Okey, so kita tahu yang ni. Sebab dia sebab sebilangan. So ini benar. Okey, bunga raya, bunga kebangsaan Malaysia. Rafisya, bunga terbesar di Malaysia tu adalah benar. Okey, jika ha, yang ni yang kadang-kadang adik-adik -kadang, ha, keliru tu. Okey, tengok kenapa ni. Macam mana kita nak tahu benda tu benar atau palsu? Kita ambil apa-apa nilai kita ganti dekat X ni. Okey, X lebih besar dari tiga. Apa nilai yang lebih besar dari tiga? Ha, kita ambillah satu atau dua nombor yang lebih besar dari tiga. Contohnya lima. Okey, lima lebih besar dari tiga. Lima lebih besar dari satu. Betul tak? Ha, betul. Jadi, yang salahnya adalah. Okey, saya, oh, saya buat. Okey, yang salahnya adalah B lah. Ha, Okey, ha, yang palsu. Okey, jadi itu adalah jawapannya. Okey. B Okey. Ha. <laughs> kita mencuba. <laughs> kalau dah salah, okey. Baik, saya baru tingkatan dua. Saya cuba je. Tak ada masalah. Ha, tingkatan dua ke, tingkatan satu ke. Soalan ni dia melibatkan logik. So, kalau adik-adik fikir benda tu tak logik. Okey, ataupun uh, rasa macam pelik. kita, dia adalah pasu lah. Ha, macam tu. Okey jadi tengok soalan ke-6. Ah ha, yang ni melibatkan simbol. kadang-kadang ha, melibatkan simbol ni takut silap kan. So kita tengok kat sini. Kena okay. tahu istilah simbol ha, ni. Kena tahu simbol apa maksud simbol tu. Okey ni nama dia subset. Okey simbol macam C terbalik ini huruf C terbalik huruf C, C ni. Panjang. Okay. C panjang. Ha, C pancong apa lonjong ni. Okey B subset B. Okey. Uh, kalau simbol macam ni adalah set kosong Subset B Okay uh, Ada kalau yang dah jawab di... dah Cikgu Intan, laju Tanya uh, C, diajia A Oh ada macam-macam jawapan dah Haa <laughs> Okay tak apa So kita, kita tengok dulu simbol-simbol lah ni uh, Bagi yang dah jawab tu tunggu Kita tengok mana yang benar Okay Dua, ni E ni maksudnya elemen tau Elemen adalah unsur ini ni kalau tanda kurungan ni maksudnya uh, set. Okay. Ini adalah set notifikasi. Atau so, set notifikasi. Set apa? apa kita panggil? Yang mana? Uh, kalau kita panggil notification lah kan? Set notifikasi lah bahasa Melayunya kan? Ah betul. Uh, sebab dalam kan pelajar bahasa Inggeris. Jadi dah, terlupa lupa ada bahasa Melayu. Okay. Campur. Okay. Uh, dua E ni maksudnya Unsur, kalau pasang lagi kita panggil unsur Dulu kita kami belajar ni elemen kan ha, So, dua okay. adalah unsur bagi set ha, Ni kita, kalau kita tak ada benda ni maksudnya set kosong lah Okay, set Dan tiga adalah unsur bagi uh, set yang ada dua, tiga Okay, unsur dia dua, tiga Okay, jadi tengok kat sini dulu ha, ini Maksud dia dulu tau, sekejap okay, lagi baru kita tengok Kenapa dia benar, kenapa dia pasu Okay, so kat sini M darah M Apa jawapan dia? M nak M. Ha. Ada yang kata C salah. C kot tak tahu betul ke tak. Okay M nak M, 2M. Betul ke salah? Ha. Ramai yang tak tahu tak. Cikgu pun tahu anak-anak murid cikgu kadang-kadang dengan yakinnya M darah M, 2M. Oh, salah. Okey, M darah M adalah M kuasa 2. Okay. Memang ada macam tiga darat tiga kan? Enam. Uh, oh, oh, oh. oh, betul. Jadi <laughs> dengan yakinnya bukan apa kadang-kadang dia, dia tak fikir dulu tau. Dia nak seronok macam nak jawab soalan kan? Tiga darat tiga. enam. Okey bila darab tu sebenarnya tiga uh, kali lah. Tiga apa darat tiga sepatutnya. Tambah tu tiga kali. Tiga tambah tiga tambah tiga. Ha, jadi dia dengan yakinnya jawab enam. Sama lah M darab M. Sepatutnya M kuasa dua. Okey. Okay, saya ada buat ni sebenarnya. Okay. So sebenarnya B subset B maksudnya semua unsur dalam B adalah unsur dalam B. Ha, betul lah. Okay, ini adalah betul. Kosong subset B pun benar. Okay, so dalam set B ni ada juga ha, set kosong sebenarnya. Okay. Dua bukan unsur bagi ha, set ni, set kosong. Okay. Okey. Sebab ada perkataan dan kat sini. Ha, satu benar, satu palsu. So bila satu benar, satu palsu ada perkataan dan dia adalah pernyataan palsu. Ha, sebab tu B ni ha, tak betul. Okey. C pula M darah M. M kuasa 2. Okey. Atau ha, yang ni ramai yang silap. Okey. Ha, dia pergi buat 2. Darat 1 per 3 dapat 2 1 per 3. Salahlah Okey, 2 darab 1 per 3 sebab sama dengan 2 per 3. So, adik-adik kena ingat balik ni uh, apa? Uh, darab uh, tingkat darjah berapa? Sekolah so, menengah rendah kata salah saya. Okey. Menengah, menengah okay. rendah. Ada, ha. Menengar, menengar rendah, a, sekolah rendah pun ada. Ah ha, sekolah rendah. Ya betul. Sekolah rendah. Dah belajar dah yang ni. Okey. Pecahan. Darab pecahan. So bila 2 darab 1 per 3. So 2 darab dengan 1 dapat 2. So kita akan dapat 2 per 3. Okay. So, yang ni dah salah. Yang ni pun salah. Okay. Kedua-duanya ada perataan atau dia adalah palsu. Okay. D pula. Nah, 2X tambah 1 sama dengan. So, kita kembangkan yang belakang ni. Tak mana dia anak panah ni. Okay. So, 2 darab dengan X kita dapat 2X. 2 darab dengan 1. Kita darabkan kita dapat 2. 2. So, 2X tambah 1 tak sama dengan 2X tambah 2. Nampak tak? Bila kita kembang, benda ni tak sama. So, dia adalah aa, salah lah. Nyataan tu salah. Okey, atau aa, yang ini kita bahagikan pecahan ni. 2X bahagi dengan 2, kita dapat X. Okey, ni kat sini ni. Nampak? Okey, kemudian... 5 bahagi 2 kita dapat 5 per 2. Jadi nampak tak? 2, 2 ni tak sama lah. Uh, Okey. So sepatutnya 5 per 2. Jadi dia bagi jawapan dia X tambah 5. Jadi ini pun palsu. Jadi jawapan yang benarnya adalah A sahaja. Okey. Ah, uh, Siapa jawab Macam -macam A betul. Macam jawapan ada ya. ah, uh, A, B, C, D semua ada tak? Saya okay. jawab Cikgu D, lah Ya, ya. Uh, saya rasa kita berehat dulu. Kita dah pukul 8.46 minit dah. Ah uh, okey. Okay. Uh, sebelum kita berehat, saya nak share lagi uh, dua number code 3D kita iaitu 29. Okey, saya ulang balik. 29. Okey. So uh, semasa kita berehat, so jangan lupa tekan link uh, tekan butang subscribe, like dan aktifkan loceng anda okey jom kita berehat masih lagi bersama dengan Cikgu Intan. Okey, jom kita bersama dengan Cikgu Intan. Silakan Cikgu Intan. Okey, baik saya skiplah satu no soalan sebab apa yang tadi tu uh, sama je lebih kurang macam tadi. So kita tengok soalan yang ke-8, okey, tentang implikasi. Ha, okey, ingat balik implikasi. Okey, diberi implikasi jika m lebih besar dari 10 maka m lebih besar dari 8 okey kenal pasti pernyataan yang palsu okey a akas bagi implikasi yang diberi ialah jika m lebih besar dari 8 maka m lebih besar dari 10 okey songsangan bagi implikasi yang diberikan ialah jika m kurang dari 10 maka m kurang dari 8 kontrapositif bagi implikasi yang diberi ialah jika m kurang dari 8 maka m kurang dari 10. Okey dan seterusnya kontrapositif bagi implikasi yang diberi adalah palsu. Ha mana satu ni? So banyak semua rasa macam ini. ha banyak istilah ha. Yang ni adik-adik ingat ke lagi ke tak? Okey implikasi akas songsangan kontrapositif. Ha tiga benda ni kena ingat dan tahu. Ha. Nampak laju, macam laju, ha. nampak Jaya macam mudah. Ha, laju lah dia dijawab. Okey. Saya ingat kapan Nadi. Ha, maksudnya depa ha. ni uh, ulang kaji dia dengan confidentnya jawab D. Okey. Okey, betul. Okey, so kita tengok kat sini. Yang pertama, okey, akas maksudnya kita terbalikkan pernyataan ha, implikasi ni okey ni implikasi jika m lebih besar dari 10 maka m lebih besar dari 8 kita buat implikasi kedua ingat tak ha, implikasi pertama yang lah jika yang ni maka yang ni okey so jika p maka q so akas adalah jika q maka p ha jadi jika m lebih besar dari 8 maka m lebih besar dari 10 adalah penyataan yang benar. Okey, itu adalah akas. Songsangan pula, apa maksud songsangan? Okey. Songsangan bagi implikasi adalah, okey. Kalau P uh, ben, uh, positif, okey, P positif kita kena jadikan dia negatif. Okey, kita kena terbalikkan dia. Okey, kalau dia benar, kita kena bagi dia jadi palsu. Ha, ah, so songsangan bagi implikasi yang diberi Ha, jika m lebih besar dari 10 kita kena terbalikkan dia m kurang dari 10 okey maka m lebih besar dari 8 kita terbalikkan juga m kurang dari 8 itu maksud dia songsang ah ha, kita songsangkan dia so jadi ini b ni adalah benar juga okey c kontrapositif ha kontrapositif kita kena ambil akas kita kena ha, terbalikkan dia So kita ambil akas Ni adalah akas kan So jika M Akas lebih besar dari 8 So kita kena jadikan dia M kurang dari 8 Okay maka M kurang dari 10 Okay itu adalah kontrapositif Okay jadi yang salahnya adalah Palsunya adalah kontrapositif Bagi implikasi yang diberi adalah Palsu Okay so kontrapositif ni yang ni Okay cuba tengok M ni kurang dari 8 Kita ambil nilai apa yang kurang dari 8 Katakan 7 7 kurang dari 8 Okay Kontrapositif. positif Okay so jadi uh, Dia kata kat sini penyataan yang Palsu Okay ni uh, adalah Deku Intan Ya uh, ya yeah, yeah. Saya rasa jawapan A yang salah A yang palsu C uh, kalau kecil dari 8 Pasti kecil daripada kecil 10, dari 10 kan 8. Jadi kontrapositif adalah benar. Dia ah ada dua jawapan. Ah ya betul, betul betul. A ah, ah, ah. So kontrapositif yang ni sepatutnya benar kan? Tapi ah. dia bagi kat sini palsu. Ah, okey okey betul. Okay, saya so kan ambil silap juga Cikgu Intan. Implikasi sebab kalau m m ialah 9. Ah, ah, ah 9 bukan besar daripada 10. A uh... pun palsu kan. Oh A kalau ikut yang Rusia kan nak ikut ah, implikasi tak? ah akas ni ah yang ni akas saja cikgu Uling dia tak minta uh, benar ke palsu kan tapi yang kat sini ayat dia kontra positif sepatutnya uh, ayat yang benar ah. tapi ah tapi yang kat sini dia bagi palsu okey ah. kalau ikut logik D lebih tepat lah ah, ha D lebih tepat yang yeah. ini dia hanya sebut akas dia tak tanya benar atau palsu Ah oh, okay. Ah okay. uh, itu okay. maksud dia. Oh uh, begitu. Okey yeah. okay, Ah uh, okay. B pun benar sebab uh, ah yeah. kita hanya buat songsangan saja. Dia tak tanya pernyataan tu benar atau palsu. C pun sama juga. C kontrapositif ah uh, sahaja uh. yang ni. So yang okay. ni dia bagi ah jawapan dia implikasi bagi kontrapositif ni palsu sepatutnya dia adalah benar sebabkan kita ganti oh, nilai kat sini begitu ah ha, maksudnya si plus B A itu akas ha, akas segala ayat sahaja. ini benar ha, kan akas ya ya ah, okay, okay. Itu betul betul dia, dia tidak ha. tanya akas tu benar atau palsu ah betul ah ha, ya ya betul dia tak tanya itulah saya pun uh, tadi saya berfikir macam tu cikguudin juga hmm. tapi bila saya uh, tengok balik oh sebab dia nak penyataan yang palsu. Ya, betul-betul. Ah, pernyataan dia betul. pernyataan betul akas aa. ni benar, betul. Ha ya, ya, ha, macam tu. Okey. Okey, harap-harap adik fahamlah, adik-adik semua faham lah. Jangan keliru. Dia mengkonfikskan. Salah so, yang macam ni yang aa. yang, yang aa, orang suka tanya tau dalam peperiksaan sebab dia nak uji sama ada dia faham ke tak. Ah, okey. kadang kena, baca, kena istilah, kan. Baca berkaitan. Ha ya, ya. Penting sebab, ah, sebab dia C lah dan D tu macam macam lebih kurang sama kan. Tu lah bila kita ganti nilai, oh kita dapat dia benar, tapi kat sini dah apa kan? yang D ni dia kata ah, implikasi dia adalah palsu. Ha oh, inilah yang salahnya. Okey. Bila kalau ikut ayat tu A tu macam nampak palsu. Ah, ah, betul, ah, betul betul. Tapi itu pernyataan benar sebab itu ah, pernyataan benar. Akas. Ah betul. Ah ya, betul. Mungkin ada yang sama sama apa? Sama dengan saya kot. Fikir Aa, macam tu. Ah, ha, pening betul, kat betul. A dengan D kan. Ah, <laughs> ha, kalau kita tengok betul-betul D yang palsu. Ah, ha, ya betul. <laughs> Sebab dia uh, agak ni lah dia macam apa uh, fikir secara logik kan. Ha, hmm. Jadi uh, dia agak mengilirukan sebenarnya kalau yang uh, kontrapositif kontra dengan ya, kontrapositif betul -betul. ni. Ha. Dalam situasi ni kan mana yang lebih palsu? D yang lebih palsu lah. Pilih D ya, kalau ha, kamu confused. Ya, ha. <laughs> <Betul>? <laughs> okay. So kita tengok kat sini anti jadian. Okey. Ada yang boleh kena pasti tak yang mana satu anti jadian? Ada yang jawab tak? Uh, belum, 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 naik lagi. Belum lagi. Ha, ha. Baru mereka baru lihat ha. oh, soalan. Oh, baru 8. nak baca soalan. Okey. Ha, ha. okey so ada yang nak baca, kita tengok, kita baca dulu. Ha, ni dia bagi implikasi jika N boleh dibahagi tepat dengan 5 Maka N ialah gandaan 5 Jadi A N boleh dibagi tepat dengan 5 B N Ialah gandaan 5 C Jika N boleh dibagi tepat Okay D Maka N ialah gandaan 5 So Kenal pasti mana satu anti jadian Okay Anti jadian Okay ada yang dah jawab dah Lijalim Okay Lijalim dah jawab A Taufik A. A pun A, A. Okay So Jawapannya adalah Okay betul A lah Okay ini adalah anti jadian Kita tak ambil jika Kita ambil N boleh dibagi tepat dengan lima tu adalah anti jadian Okay Wah, selepas maka marka, lah. ha, Selepas maka adalah akibat ha, nah, Kena ingat Okay so anti jadian dengan akibat kalau susah sangat nak ingat, ingatlah kejadian dia ini. Akibat dia yang ini. Haa macam tu. Okey, jawapan dia A. Okey, bagus. Ha, semua dapat faham tajuk ni dengan baik lah macam tu. Boleh skor lah kalau nak ada soalan ni. Ha, uh, Okey, soalan yang ke sepuluh. Okey, antara implikasi berikut yang manakah akasnya adalah benar. Ha, ni yang ni yang kita macam Cikgu Ling kata tu. So, kita kena fikir akas dia adalah benar. Okey, penyataan yang mana satu benar. Okey. Jika X kurang dari 1, maka X kurang dari 3 Okey, apa jawapan dia? Jika A ialah nombor genap, maka 2A ialah nombor genap C pula Jika B sama dengan Okey uh, Positif negatif 3, maka B kuasa 2 sama dengan 9 Okey Jika C sama dengan negatif 2, maka 3 kuasa C bernilai positif Ha, Akas apa maksud akas? Kita ambil uh, jika q maka p dulu. Ha, itu adalah kas. Ha, kita terbalikkan. Lepas tu kita tengok benar ke pasu Okey, ada yang dah jawab? Ha? Soalan sini C C. macam admit kan, positif negatif. Tapi memang dia tak belajar. Ah, ha, cuma yang ni dia apa? Kita nak ganti nilai je lah kan? Ganti ha, nilai tengok dia benar ke pasu mereka tak belajar ni kan punca kuasa ni dia ha, ada Oh, ha, punca nilai. kuasa betul betul kalau punca kuasa tu dia akan dapat dua nilai kan eh tapi dia kalau tak, tak saya uh, saya mendengar rendah ada kan tak ada. kalau tak silap macam ada oh, mendengar rendah tak. belajar kau tak saya In, uh, yang punca kuasa ni ada dia punca kuasa index. tapi tapi dia bukan dua nilai oh dia tak, tak ada dua nilai dia, dia, ada nilai. Ada nilai. dia yang belajar nilai nilai je dia. Hmm. dia tak belajar okay. lagi punca Ha, tu ada yang dah jawab, Taufik dah jawab dah si. Okey, so kita tengok, kita buat akas yang pertama dulu. Jika X kurang dari 3, Alah ada titik. Okey, koma. Ada maka, saya ter, tersilat, ter, delete benda ni saya rasa. Okey, jika X kurang dari 3, maka X kurang dari 1. Jadi kita ganti nilai, apa dia kurang dari 3 ni, kita ambil 2 lah. 2 kurang dari 3, 2 kurang dari 1 tu adalah Ha, pasu. Jadi kita tahu dah A ni pasu lah sebab dua lebih besar. Okey so kita tahu yang tu pasu lah. Okey B pula kalau kita buat akas jika dua A ialah nombor genap maka A ialah nombor genap. Okey benar ke pasu? So kalau dua A ni saya ambil enam. Okey saya ambil nilai enam. Enam nombor genap. Tapi dua darab dengan berapa enam? Dua darab dengan tiga. So tiga ialah nombor genap tak? Kan. So dia adalah Ah, ha, palsu juga. Jadi, okey. Akas untuk C pula, jika B kuasa 2 sama dengan 9, maka B akan dapat positif negatif 3. Okey, yang ni ada yang tak belajar, jangan usah hati. Apabila kita punca kuasa 2, 9, kita akan dapat dua nilai. Okey, positif dan negatif. Okey, kalau adik-adik yang tak belajar di apa masih tak belajar tu so, adik-adik boleh tahu lah. Okey bila punca kuasa sesuatu nombor kita akan dapat dua nilai lah satu positif satu negatif. Okey C pula jika 3C okey kita buat bernilai positif maka C sama dengan negatif 2. So C ni kita positif tapi dia bagi C ni negatif 2. Okey automatik kita tahu jawapan C lah adalah benar. Okey so ada yang jawab C tak? Ha, okay ada. Ramai yang jawab C. Ha, ramai yang jawab C. Dia tepat. Okey, okay, katana, bagus. Dia hmm. Dia Maksudnya adik-adik ha, ni boleh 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 orang kata apa? Boleh memahami lah ha, simbol-simbol ketaksamaan dan juga penggantian nilai. Okay, so soalan nombor sebelas. Ha, okay, song sangan bagi suatu implikasi. Okay. Jika 3 bukan faktor bagi 9, maka 9 tidak boleh dibahagi tepat dengan 3. Okey, song sangat Okey, mana satu yang betul? Okey. Encik Ayaw jawab Acara C. Antara berikut positif bagi implikasi di atas. Okey ni dia bagi songsangan tau. Ni songsangan So kita nak cari kontrapositif. positif. Haa okey ni dia bagi soalan. Lijia Lim jawab B. Okey Lijia Lim jawab B. Okey yang lain tak boleh jawab. <laughs> okey so jawapannya betul B. Okey kita kena okay, kontrapositif. Ha, nampak kontrapositif. Maksud bila yang ni aa uh, uh, kita panggil apa? Tidak boleh tu benda yang negatif. So kita kena Positifkan dia. Okey, jika sembilan boleh dibahagi tepat dengan tiga. Maka tiga ialah faktor bagi sembilan. Aa, benda yang negatif kita jadikan dia positif. Itu kontra kontrapositif. Okey. ramai yang faham. Okey, bagus. Soalan seterusnya. Kontrapositif lagi. Okey, tentukan kontrapositif bagi implikasi di atas. Okey, bagi ni implikasi jika empat bukan nombor ganjil maka empat tidak boleh dibahagi tepat dengan dua. So, kita nak tentukan kontrapositif bagi implikasi di atas. Okey, mana satu yang benar? Jika empat tidak boleh dibahagi bila kita nampak benda tu dah tak boleh kan? Ha. Ada benda ni nampak kontrapositif ni tak boleh simple tak boleh ke? So automatik A kita potong buang. Ha, okey. Sebab dia kena jadi positif. Ha, benda tak boleh tu kena jadi boleh. Okey. Jadi jawapan dia apa? Hmm, 11B. Oh kan? Masih ada yang bukan, sebelah bukan. lagi. Belum lagi. Belum. Oh belum ha, lagi. Baru. Kalpana uh, 12D. Oh Kalpana jawab D. B. Yang D. lain? Oh B. B. Ah ha, Okey. Uh, lain Lee tu jawab jawab yang soalan ni juga ke soalan yang sebelah tadi? dia jawab ni kot 12 kot A. Ha, A kan cikgu cakap dah tidak boleh tu maksudnya bila kontra positif tu, tak boleh jadi tak boleh juga tau. Ha, so A tu salah dah. Okay. So jawapan yang tepatnya Amin. adalah ha, B. Okay sebab ha, bila kontra positif benda yang negatif kita kena tukarkan dia bagi jadi positif. Okay. So jika empat boleh dibahagi tepat dengan dua Okay kita ambil Q dulu tau, kontra positif Jadi maka empat ialah nombor genap Okay nampak bukan nombor ganjil maksudnya nombor genap lah Okay so dia punya kontra bagi apa nombor ganjil adalah nombor genap So jawapan dia adalah B, okay Yang lain semua cikgu, salah lah Cikgu Intan tapi ya. Dayat tanya Dia kata soalan ya, ya. ni ada tak jawapan macam ada salah Soalan ni jawapan macam ada salah ke cikgu? Jawapan macam ada salah ah, Tak, jawapan dia ah, B ah, Sebab dia kontrapositif Kita kena ambil ah, yang Q dulu baru P okey ah, Kita kena jadikan dia Benda yang Kalau negatif jadikan positif Kalau positif jadikan benda tu negatif Okey ayat dia macam tu, boleh tak Taufik? Okey ah, Bagian Jordan B dan C tu sama B dan ha, B dengan C tu ayat lebih kuranglah sama. Uh, sebab B dia buat 4 ialah nombor genap dulu, tak boleh. Sebab kontrapositif dia kena Q dulu. Ingat eh, Q dulu baru P. adik-adik uh, yang -adik tu buka balik buku, check balik. Dalam implikasi tu, bila kontrapositif dia kena ambil Q dulu, ayat Q dulu. Okey, ah uh, okey, nampak tak? Walaupun dia sama, tapi dia kena ambil Q dulu baru P. Nampak tak C tu dia bagi P dulu baru Q kan? Ha ah, so C tak boleh lah. Okay. Jadi Nampaklah? cikgu Intan kontrapositif ya. ialah um dia punya rules Bo mungkin boleh sebab rules dia kepada pelajar. Hmm. Jika P maka Q, jika bukan P maka bukan Q macam tu. So mungkin mereka akan nampak uh, mereka akan nampak Oh okay So kalau ni uh, ayat pertama tu Jika uh, bukan P maka bukan Q kan So bila kontra positif Dia kena jika uh, Q maka P uh, So tadi bukan kan uh, So dia kena jika Q maka P Okay Okay tak apa tak apa Nanti uh, kita tengok ada lagi soalan yang lebih kurang tak saya rasa soalan tajuk implikasi dah sebab dua soalan ni Saya buat kontrol positif tadi Okay ah, tak apa takut lagi kita tak sempat pula nak bincang soalan Sebab saya buat 17 soalan hari ni Kita okay. tinggal lagi 8 minit Cikgu Intan. Hmm, Tak sempat saya rasa So kita tengok satu premis ah. Okay so premis hmm. satu, premis dua Kemudian ada kesimpulan Okay macam mana kita nak cari premis dua bagi hujah di atas Okay yang mana satu yang benar Okey adik-adik dah terror okay. dah kot yang ni. Okey. Ah syarat yang pertama kita buang ayat yang sama. Okey, kemudian kita buang ah kita gabung Okey, kita gabungkan kesimpulan dan premis satu. Okey, untuk premis dua lah. Okey. So, ada siapa yang nak bagi jawapan? Kalpana Seri jawab B. Kalpana jawab B. Okey, bagus. So kita tengok jawapan dia. Yang pertama kita buang ayat yang sama. ini ada ada ialah gandaan bagi tiga. Primi satu pun ada ayat ialah gandaan bagi tiga. So kita buang yang tu. Kemudian kita buang perkataan jika maka semua kita buang. Okey. Jadi yang tinggal ni adalah 81 gandaan bagi 9. Jadi kita gabungkan dia macam ayat BM juga. Macam bahasa Melayu bagi jadi ayat yang satu ayat yang benar okey jadi 81 ialah gandaan bagi 9 okey ha bagus ramai yang jawab betul semua okay. jawab 5 ha. jadi 81 adalah gandaan bagi 9 okey so senang sahaja cepat lagi satu soalan ke ah ha, boleh ah ha, sebab ha, ni adalah hujah bentuk 1 ha, ni hujah bentuk 2 pula Okey, sama macam tadi. Okey, kita buang ayat yang kita tengok sama. Nombor positif, ialah nombor positif ni kita buang. Kemudian yang kedua kita buang jika ke maka tu kita buang. Kemudian kita gabungkan kesimpulan dan premis satu. Okey, so tinggal kat sini enam dengan lebih besar dari sifar. X ni kita tak ambil ya kita tak ambil X sebab bila premis dua, okay, ada dua kan X kat sini. Ayat yang sama kita tak mau. Okay, so kita gabungkan enam lebih besar daripada sifar. Okay, ini adalah hujah bentuk kedua. Okay, so senang saja. Ha, so cikgu harap adik-adik uh, tajuk ni tak ada masalah. Okay. Kesimpulan premis ni hanya buang ayat yang sama kemudian gabungkan macam BM. ah ha, macam BM. Enam tak boleh letak enam lebih besar apa. Kalau ada ayat ha, untuk apa kata hubung yang sesuai boleh guna lah. Ha, tapi yang ni kita boleh terus gabung lah. Enam lebih besar daripada sifar. Kalau ada setengah macam tadi tu kita kena tambah ialah. Ha, sebab nak bagi sesuai kan ayat tu dengan kata hubung dia. Okay. So uh, masa kita tinggal lima minit lagi ya. Ah, ya. Yeah. Okay. Apa yang cikgu intan? Ah, okay dah kot. Kau ada lagi yang nak bincang lagi? <laughs> Saya ada tujuh belas soalan. <laughs> Tapi. Okay dah kot. Besok, <laughs> ah, okay. besok soalan kertas dua. Adik-adik boleh belajar dengan lebih lanjut lah. Dengan okay cikgu Haizal. Dengan cikgu Ejie. Ah, cikgu EJ. Haiza ke EJ kan? Cikgu Nur Faizah. Ah, cikgu EJ. Ah, Nur Ha, okay, so dengan cikgu Nur Faizah, uh, kertas dua. Okay, so tajuk ni memang ada kertas satu, kertas dua. Jadi, untuk kertas dua, adik-adik akan belajar, belajar lebih mendalam lah. Ha, bentuk hujah ni sebenarnya. Sebenarnya senang saja tajuk ni. Kalau adik-adik faham, saya paling suka buat benda ni masa sekolah dulu. <laughs> Sebab apa? Senang nak, nak apa? Nak skor. Ya. Yeah. Sebab kita hanya buang ayat dan gabung ayat sahaja. Kan? Okey, so. Okay. Terima kasih Cikgu Intan. Okay, terima kasih. Okey, Alhamdulillah selesai lah sudah kelas kita pada malam ini. Okey, sebelum tu saya nak share dua lagi uh, kod kredit kita yang terakhir. Okey, sebelum saya lupa ya. Okey, sila catat. Enam, sembilan. Okey, saya ulang balik. Enam sembilan. Okey, tahniah diucapkan kepada semua pelajar yang setia bersama kelas pada malam ini daripada awal hingga ke saat ini. Okey, sebelum saya tamatkan kelas pada malam ini, saya nak mempersilakan dulu Cikgu Intan, sepatah dua kata. Uh, terima kasih kepada semua adik-adik yang beri perhatian pada hari ini. Cikgu harap semuanya berjaya dalam SPM nanti dengan cemerlang. Itu je. Terima kasih. Disilakan cikgu kini. Okey, uh, tanya kepada adik-adik yang terus setia daripada awal hingga akhir. Hmm. Uh, cikgu ucapkan uh, selamat berjaya jugalah untuk SPM pada tahun depan. Eh. Okay, teruskan setia uh, mengikuti uh, tuition Ayu Percuma. Terima. terima kasih. terima kasih. Jadi, dipersilakan Cikgu Ling. Okey. Uh, terbaik pelajar yang hadir malam ni, anda rajin, sangat bagus. Uh, bulan 12, panitia matematik SPM tidak bercuti ya. Setiap Isnin dan Selasa kita ada ulang kaji maths bersama. Jadi luangkan masa sejam bersama dengan guru-guru Ayu. Semoga ulang kaji ini dapat membantu anda um, skor dengan lebih baik semasa SPM. Okey, terima kasih Cikgu Ling. Okey, sekiranya kamu suka dengan apa yang dipelajari pada hari ini, okey, sila klik like dan share kepada rakan-rakan di media sosial kamu untuk sebarkan ilmu dan perolehi kebaikan atas perkongsian tersebut. Okey, jangan lupa aktifkan icon change supaya kamu tidak terlepas sesi kelas kita yang seterusnya. Okey, link link CJ boleh didapati pada bahagian chat. Okey, kita dah keluarkan link CD Okey, sila ambil perhatian link tersebut akan tamat pada pukul 12.30 malam ini. Okey, pastikan uh, kamu log in dengan email EDD untuk membuka link berkenaan. Okey, kesalahan memasuki email uh, tidak akan dilayan. Jangan lupa tekan link kredit Ayu juga. Okey, sila masukkan kod yang betul dan username untuk cikgu. Haa, ada di bawah tu. Okey, yang yang berjalan tu. Haa, okey, kita tengok. Eh, izna 19, 8, 10. Haa, tu hari lahir cikgu tu. Haa, <laughs> muda lagi cikgu. Okey, kelas seterusnya untuk baratan A+, Matematik SPM pada esok malam. Okey, hari selasa jam 8, suku ber malam bersama cikgu Nur Faiza. Itu cikgu EJ. Okey, kita akan sambung kelas itu dengan penonton penaklulan logik kertas 2. Ah uh, tersimpul-simpul lidah. Okey, anda semua dijemput untuk ke portal uh, Academy www.academyyoutuber.com untuk dapatkan info terkini dan bantuan cikgu untuk sebarkan kelas tuition percuma ini kepada rakan-rakan guru-guru di seluruh Malaysia. Usaha ini adalah hasil gabungan guru-guru minta maaf ya. Hasil gabungan guru-guru seluruh Malaysia untuk semua pelajar di seluruh negara. Okey terutama dalam menghadapi saat genting pandemik COVID-19 ni kita perlukan kelas-kelas tambahan. Okey semoga kita mendapat manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan. Okey ingat hashtag bermula percuma selamanya percuma insyaAllah. Okay. Terima kasih kepada semua penyokong Akademi Youtuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dan membangunkan pendidikan di Malaysia. Assalamualaikum dan selamat malam. Bye-bye. Kita jumpa esok. Wow! Banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau Dah dapat banyak hadiah menarik Takkan nak lepaskan peluang Layari www.akademiyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber